السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي أما لذا الحمد لله kita mulakan ya, pertemuan kita pada pagi ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Al-Din Iyaka Na'budu Iyaka Nasta'in Iyaka Nasta'in Iyaka Surana alladheena an'amta 'alaihim walayyin mahboobun 'alaihim um. nurun <tuh> murjoo'i. Eh. Bila alhamdulillah sama-sama uh, kita panjatkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala ya di atas hidayah dan taufiknya alhamdulillah ya pada pagi yang berbahagia ini. Uh, walaupun cuaca ya uh, cuaca di luar tu ya eh, kalau dia sangat besar gini dalam keadaan hujan ya uh, jadi alhamdulillah uh, kita dapat ya masih dapat sama-sama uh, mudah-mudahan berkumpulnya kita di sini ya hadirnya kita di sini dirahmati dan diberkati Allah Taala. dan juga mudah-mudahan dengan keberkatan majlis ilmu ini ya khasnya majlis Al-Quran ini ya, Allah Ta'ala beri kita uh, kesihatan, ya, keselamatan, ya, kesembuhan dan istiqomah untuk terus menuntut ilmu ya, dan terus mendalami ya, praktik ya, bacaan Al-Quran kita sehingga tahap mahir ya, dan kita dapat berkongsi ilmu ini ya, khusus dengan ahli keluarga kita ya sahabat kita ya, dan sekalian ya, masyarakat Islam ya, sekitarnya dan umumnya insyaallah. Kemudian, alhamdulillah uh, terima kasih ya pada yang uh, dikasihi ya Datin Rajah Analiza ya yang uh, selaku ya pengurus Arhis Kemah Center ya yang uh, menjalankan kursus-kursus ya, ya, yang terbaik ya, dalam bidang Quran dan Qiraat ya, bersama dengan crew-nya mudah-mudahan Allah Ta'ala beri ganjaran yang besar ya, kesihatan dan juga pahala ya, buat beliau dan semua yang terlibat cara langsung tidak langsung itu juga kepada peserta-peserta ya, yang memberi sokongan kehadiran ya, sumbangan ya, mudah-mudahan terus dimurahkan rezeki dan kesihatan ya, insyaAllah jadi baiklah ya, pada hari ini kita akan uh, sambung lagi sedikit ya dalam mukadimah ni ah uh, sebab kodimah ni penting uh, penting sebagai atau pengetahuan awal lah untuk kita ya berkaitan dengan sejarah Eh sebelum ni kita dah uh, bincangkan uh, tentang Sabah tu ahruf ya secara ringkas kita dah bincangkan uh, kepentingan ya mengambil bacaan Quran itu secara riwayah ya dan dirayah begitu juga kita dah bincangkan tentang eh uh, bacaan Quran khususnya kiraat kita ya uh, riwayat Hafs an Alsin ya tarikh Imam Syatibi begitu juga ya eh, perbezaan antara eh kalau masih ingat lagi antara kiraat tujuh ya dan kiraat sepuluh uh, ataupun disebut dengan kiraat sepuluh kecil uh, uh, dan kiraat sepuluh besar ya. Uh, ini semuanya pengetahuan pengetahuan yang perlu kita uh, kena tahu lah ya uh, secara ringkas jadi bila bila ditanya kita boleh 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 ceritakan ya uh, jadi bila kita tahu kita akan dia akan mendatangkan lagi kecintaan kita ya, kepada Al-Quran itu sendiri ya dia maknanya kita akan lebih berusaha bersungguh-sungguh hendak mendekati ya mengenali mendalami ya Al-Quran itu sendiri jadi orang kata tak kenal tak cinta jadi sejarah inilah ya yang mendekatkan kita lagi ya secara tak langsung dengan ya, Al-Quran itu sendiri ya kemudian kita bincang tentang imam-imam kiraat ya dan uh, bagaimana ya al-Quran itu diambil ya uh, oleh Rasulullah ya daripada Jibril ya turun pada sahabat ya dan sampailah pada kita hari ini dengan secara berantaian ya uh, menggunakan platform ataupun kaedah manhaj talakki dan musyafahah dengan kaedah talaki dan musyafah inilah ya, bacaan Al-Quran itu terpelihara. Ya, walaupun ya, berbagai-bagai kiraat ya, yang ada di dunia Islam ini, namun semuanya kekal terpelihara. Ya, sebab apa? Sebab adanya ya wujudnya ya penuntut-penuntut ilmu Al-Quran ya wujudnya orang-orang yang nak memelihara bacaan Al-Quran ya jadi salah satu macam Al-Hajrat Center ni salah satulah ya usaha ya untuk mem, ya memelihara bacaan-bacaan Al-Quran ya bukan sahaja mengembangkan tapi secara tak langsung memelihara bacaan Al-Quran itu ya daripada berlaku sebarang perubahan baik penulisan ataupun baik pada bacaan. Okey? Ha jadi kita faham dah semua bacaan qiraat ini ya bukan satu bacaan yang direka reka tetapi semuanya ya diambil ya disampaikan oleh Rasulullah ya. Dan Rasulullah pun mengambil semua bacaan secara qiraat uh, ini ya semua ya semua bacaan yang ada ya baik kiraat yang ada di dunia ini semuanya diambil ya diperdengarkan oleh Rasulullah kepada ya Jibril malaikat Jibril alaihi salam ya yang menyampaikan wahyu ya Bila Rasulullah selalu setiap bulan Ramadan menyemak bacaan sehinggalah pada tahun akhir ya tahun uh, kewafatan baginda ya baginda menyemak ataupun disebut urdatul akhirah dengan dua kali ya semakan bacaan al-Quran ya kepada Jibril alaihi salam ya untuk ataupun untuk buat confirmation bacaan ya yang yang sebab ada bacaan-bacaan yang yang di, dikeluarkan yang dinasakh ya disebut ya dan bacaan Al Quran yang yang ditukar diganti dan uh, pembentangan terakhir itulah yang yang sampai pada kita ya pada hari ini ya, dengan uh, asbab apa tadi rantai yang sana. Nah, jadi apa yang Rasulullah baca itu ya uh, adalah bukan direka-reka oleh para sahabat ya bacaan itu sebegitu sebegini yang kita dengar ya bacaan yang ganjil ataupun filaf uh, khilaf khilaf kiraat itu bukan direka-reka ya tetapi semuanya ya telah disahkan oleh Rasulullah dan begitulah Rasulullah baca di hadapan Jibril sehingga dia ya, diminta ulang oleh Rasulullah sehingga ya uh, menjadi uh, sabatu ahruf okey jadi untuk uh, yang tak sempat yang baru masuk pada hari ni boleh tengok kan ya, uh, ataupun ada kitab uh, boleh baca baliklah ya uh, sedikit ringkasan tentang sabatu ahruf yang ditulis oleh penulis dalam kitab ini Okey, jadi baik pada hari ini kita tengok ya uh, sambungan ya daripada kisah daripada sejarah sebelumnya ya, tentang Al Quran ya bagaimana penulisan Al Quran ini ya, asalnya ya dan sampai kepada kita ya perkembangannya sampai kepada kita pada hari ini. Ya. Jadi saya baca sikit lah sebelumnya pada muka surat yang ke-21. Bismillahirrahmanirrahim. Pada waktu itu Al-Quran telah ditulis ya, pada pelepah tamar, beli, ya, belikat dan tulang belulang. Ya, papan batu dan lain-lain. Ya, apabila Rasulullah SAW wafat, ya, baginda wafat, Al-Quran itu kekal terpelihara dalam para sahabat ya yang menghafaznya dan tulisan-tulisan yang sempat ditulis pada lembaran-lembaran yang telah disebutkan tadi ya jadi tetapi al-Quran tidak tersusun dalam bentuk yang dapat kita lihat sekarang ni ya sekarang ni dah cantik dah Qurannya ya warna-warni ya siap sekarang pun ada tanda wakaf dan tidak ya dan memudahkan tidak lain, tidak bukan Menunjukkan, ya memudahkan Orang awam ya? Bagi kitalah orang awam ni Supaya baca Quran dengan betul Tapi, ya Kalau tak belajar, memang tak boleh Baca dengan betul, ya Walaupun Quran tu dah siap, cantik Dah dihias, ya Dengan warna-warni, tapi kalau kita Tak bergerak nak belajar Tak bergerak nak mendalami Tak boleh juga, tak faham ya? Sebab tu perlunya berguru belajar dengan guru supaya ya, ilmu bacaan ini kita faham tanda-tanda ini kita boleh ya, boleh kuasai dengan baik hanya para sahabat uh, radhiyallahu anhu radhiyallahu ya anhum ya sahaja mengetahui susunan dan tertib ayat. Jadi apa yang ditulis dekat pelepah tamas sebagainya itu dia tak tersusunlah ya yang sempat ditulis. Tetapi uh, yang yang dihafaz ya uh, apa yang sahabat-sahabat hafaz itu Ya, uh, itulah ya uh, maknanya setiap apa yang dihafaz itu Rasulullah mana diambil dah secara susunan kalau dipelepah belum lagi ya tapi sahabat tahu sebab sahabat telah diberitahu oleh Rasulullah ayat ini duduk di sini ya ayat ini duduk dalam surah ini dan penamaan surah pun juga ya di diberi nama oleh Rasulullah ya jadi para sahabat sahaja yang mengetahui susunan dan tertib ayat-ayat dan surah-surah sebagaimana yang telah diajar oleh Rasulullah. Ya, ha, kepada mereka semasa hayat baginda dahulu. Ya, ha, walaupun lepas-lepas tamak tu ditulis tapi tak lah. yang sempurna apa yang berada dalam dada hafalan ya para sahabat. Okey, jadi kita tengok ya sejarah terawal penulisan Al-Quran. Ha, nah, ini mana selepas Rasulullah wafat, ya, maka tampuk kepimpinan ya, Khalifah, ya, uh, iaitu Khalifah Islam ya, uh, yang dipegang oleh Khalifah Abu Bakar. Ya, bermulalah era pemerintahan, secara berkhalifah. Penulisan Al-Quran pada zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiallahu anhu. Apabila saya nak Abu Bakar ya, wafat ya, pada 13 Hijrah. ya. Apabila saya nak Abu Bakar, saya Abu Bakar ni wafat pada 13 Hijrah ya, dilantik menjadi khalifah yang menggantikan Rasulullah. Para sahabat yang banyak menghafaz Al-Quran ini telah terlibat ya dalam peperangan memerangi orang-orang murtad ya, dan orang-orang Islam yang enggan membayar zakat. Ah ini orang ah, kata apa? Uh, maknanya bila Rasulullah wafat ya perkara yang berlaku ketika itu yaitu peperangan ya uh, Khalifah Abu Bakar ya uh, uh, menghadapi ya satu situasi yaitu uh, di awal ya di awal pemerintahan beliau yaitu melawan orang-orang uh, yang yang murtad ya uh, ataupun disebut pada ketika ini yaitu orang-orang yang enggan membayar zakat ya ha, jadi masih ma dan di situ juga uh, pada zaman ini juga pada awal pemerintahan Abu Bakar ini juga ya uh, berlaku uh, adanya wujudnya nabi palsu ya ha, Musailamatul Kazzab itu uh, di, di banyak diceritakanlah ya dalam dalam buku-buku sejarah jadi itu secara ringkas ramai di kalangan mereka ya pada peperangan ini ya di kalangan mereka yang gugur syahid dalam peperangan tersebut yang lebih dikenali sebagai peristiwa al-Yamamah ya. Jadi pada hujung tahun 11 Hijrah, Abu Bakar wafat 13 Hijrah. Jadi maknanya di awal awal pemerintahan khalifah Abu Bakar ni dia, dia menghadapi ya golongan ini ya, golongan orang yang enggan bayar zakat, nabi palsu ya dan yang paling paling sadis ya yang paling besar ya, iaitu ramainya ya, kalangan hufaz-hufaz Al-Quran gugur syahid ya, pada ketika itu yang di yang bernama ataupun disebut sebagai peristiwa Al-Yamamah. Ya. Kebimbangan tentang hilangnya para hufaz ya, di kalangan sahabat ramai hilang sebenarnya. Sahabat-sahabat besar pun ya. Ya, seterusnya ya, ramai yang syahid ya seterusnya mencetuskan usaha pengumpulan Al-Quran nah, ini semana yang telah diceritakan oleh Zaid bin Sabit ya sahabat Nabi kita tengok mafhum dia Maksudnya Abu Bakar mengirimkan kepada aku orang-orang yang terbunuh ya bagi tahu ya, ramai ya yang terbunuh syahid dalam peperangan Yamamah ya adalah Umar bin Al-Khattab ya, pada ketika itu berada di sisi Abu Bakar maka berkata Abu Bakar Umar telah datang berjumpaku ya, seraya berkata sesungguhnya, mangsa yang gugur syahid dalam peristiwa di Yamamah, kebanyakannya adalah di kalangan para qura, ya, penghafaz Al-Quran ya, ramai okay? sebab memang sahabat Nabi, sebagian besarnya memang semuanya penghafaz Al-Quran dan aku bimbang akan gugur ramai lagi dari kalangan mereka di tempat-tempat lain. Ya, maka pasti akan hilang ramai penghafaz Al-Quran. Aku fikir hendaklah kamu mengeluarkan perintah. Ya, ini cadangan daripada Umar. Ya, saya nak Umar supaya dikumpulkan Al-Quran. Maka Abu Bakar katakan ke, maka Abu Bakar ya, katakan kepada Umar. Ini yang diceritakanlah oleh Zaid bin Sabil. Ya, adakah kamu hendak melakukan sesuatu yang Rasulullah SAW tidak pernah lakukan? Berkata Umar, insyaAllah perkara ini baik. Ya, Berulang-ulang. Umar, Umar berulang kali ya, menemui aku menanyakan perkara ini. Ya, untuk mengumpulkan Quran. Ya, sehingga Allah melapangkan hatiku untuk melakukan perkara ini dan aku berpendapat sama seperti pendapat Umar ya iaitu ya uh, perlunya ya mengumpulkan al-Quran. Ha, uh, mula peringkat awal ya Abu Bakar ya uh, tidak bersetuju lagi lah ya tapi dah berkali-kali saya nak Umar ya bagi tahu tentang kepentingan kenapa mengapa ya uh, maka akhirnya terbukalah ya uh, hati Abu Bakar ya fahamlah Abu Bakar tentang perlunya ya Al-Quran itu di, dikumpulkan. Kata Zaid, Abu Bakar berkata lagi, kamu wahai Zaid, ya, kamu wahai Zaid adalah orang muda yang pintar. Ya, yang kami berdua tidak pernah menganggap kamu yakni melakukan sesuatu kejahatan. Jadi kalau kita faham kisah Zaid bin Sabit ni, ya, dia dia bersama ya dengan Abdullah bin Mas'ud ya pada pembentangan akhir Rasulullah tu ya macam di hadapan Jibril tu Ibnu Mas'ud dengan Zaid bin Sabit ada duduk belakang ketika tu okey ha diceritakan ada jadi Zaid bin Sabit ni antara maknanya dua sahabat yang besarlah ya ha, makna untuk rujukan Quran ini sebab dia ada pada pementangan akhir tu dia ada ya sesungguhnya kamu adalah penulis wahyu Rasulullah ya semasa hayatnya maka aku perintahkan kamu ya carilah dan kumpullah al-Quran. apa kata apa kata eh, eh, sahabat Nabi ni Zaid ni, maka demi Allah kata Zaid, jika kamu semua perintahkan aku memindahkan mana-mana bukit tidaklah ianya suatu yang berat untuk aku pikul berbanding apa yang kamu semua ya bebankan ya maksudnya perintahkan aku untuk mengumpulkan Quran ya berat sebenarnya Ya sebab apa? Ah ha, sebab tidak ada ya pada zaman Rasulullah. Aku pun berkata, adakah kamu hendak melakukan sesuatu yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah lakukan? Ya apa kata Abu Bakar? Insya Allah. Ya, bagaimana kata Umar? Perkara ini baik. Kemudian ya sama keadaan. Ya berkali-kali juga saya na Umar ya bertemu dengan Zaid bin Sabit. Ya sehinggalah Allah memberi ya ke lapangan ya kepada Zaid bin Sabit ya diceritakan di sini sehinggalah Allah melapangkan hatiku sama seperti Allah melapangkan hati Abu Bakar dan Umar ya ha, ya untuk mengumpulkan Quran maka ha, tu yang aku pun mencari mereka yang ada menyimpankan menyimpan Al-Quran dan kumpulkan Al-Quran yang aku perolehi ya, yang tertulis pada pelepah tamak, kulit, tulang, batu dan ya, hafazannya dah ada, ada para penghafaz Quran dikumpulkan sekali. Sehingga aku memperolehi ayat akhir ya, surah at Taubah hanya dari Abi Khuzaimah Al-Ansari yang tidak aku perolehi dari sahabat lain. Iaitulah ayat. Ya laqad ja'akum ya rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittu Ayat akhir ya pada surah At-Taubah ya eh? hinggalah ke akhir At-Taubah. Ha, jadi mana ayat ni ada satu sahabat saja yang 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 yang, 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 yang apa yang hafal ayat ni ya. Eh? Ha, di pelepah tamar apa semua tak ada. Tapi dia seorang saja ya. Eh? Okey. Ha. Maka adalah lembaran-lembaran mushaf itu dijaga oleh Abu Bakar sehinggalah wafatnya eh ya, nah kemudian dijaga oleh Umar sehinggalah wafatnya kemudian dijaga oleh Hafsah ya bin Umar iaitu anak pada Sayyidina Umar Ah jadi ceritanya di sini selepas dikumpulkan ya oleh Zaid bin Sabit ya. jadi maka dah menjadi lembaran-lembaran mushaf. Jadi lembaran-lembaran mushaf ini ya yang dah terkumpul ini ya, maka diserahkan pada Abu Bakar. Abu Bakar jaga sehingga habis ya sehingga wafat dia. Kemudian naik Sayyidina Umar, Sayyidina Umar pula ya menjaga lembaran-lembaran mushaf yang ditulis semula oleh Zaid bin Sabit ini ya sehingga wafatnya. Dan bila wafat mushaf yang ditulis ini ya dijaga oleh Hafsah bin Umar iaitu anak Sayyidina Umar. Ya. Apa yang dapat difahami daripada kisah ini ialah usaha ya kesungguhan ya sahabat ya Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Zaid bin Sabit berserta sahabat-sahabat lain berkumpul ya bawa pelepah tamar semata-mata apa ya nak apa nak selamatkan al-Quran itu supaya tidak hilang ya banyak sahabat-sahabat yang penghafal Quran yang hebat ya Salim ya kena Salim ni disebutkan oleh Rasulullah ya kalau nak ambil Quran salah satu sahabat disebut adalah Hamzah Salim ya beliau pun habis ya maksudnya syahid ya di Yamamah ya peperangan tersebut Di tahap ini hanya setakat menulis jadi pada zaman pada zaman ini usaha pengumpulan Al-Quran ini hanya setakat ya menulis semula Al-Quran sahaja Jadi mana-mana Quran tu ditulis semulalah ya uh, jadikan satu lembaran ya jadi ada satu teks lah satu lembaran ha, yang yang apa yang sempurna ha, disimpan dari apa yang dihafaz oleh para sahabat dan pengumpulan semula Al-Quran yang pernah ditulis semasa hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja. Ha, jadi jadi pada ketika itu hanya pengumpulan daripada sudut orang kata apa ayat-ayat Quran sajalah. Ya, ha, uh, jadi mana penulisan pun hanya peringkat orang kata apa tak ada pengembangan lagi, ya. Tak ada dihantar sana sini lagi, ya. Ha, uh, sebab uh, belum ada keperluan pada ketika itu, ya. Uh, jadi ketika itu keperluannya hanya ngumpul saja supaya ayat-ayat Quran itu ya tidak hilang, ya. Walaupun para sahabat ada yang meninggal, ya, ada yang yang syahid, ada yang wafat, ya. Maka Quran itu tetap Uh, terpelihara ya? Ha, dalam lembaran-lembaran sahab yang telah dikumpulkan yang telah ditulis oleh Zaid bin Safid. Okey. Lembaran-lembaran ini dipelihara dan ditempatkan di satu tempat yang khusus yang kemudian dipindahkan ya dari Abu Bakar pindah pada Umar kemudian pada Hafsah anak perempuan ya Sayyidina Umar ya dan Sayyidah Hafsah ni juga adalah isteri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi usaha ini telah ditugaskan ke atas Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu yang telah mengambil masa setahun. setahun juga tu. Ya. sebab apa sebab sahabat dekat luar ya. tak balik lagi. Ya. Ada yang masih di sana dipanggil semua ya. dikumpulkan setahun jugalah ya Zaid bin Thabit menulis nak sempurnakan, ya ditulis semula balik apa yang berada di tulang, apa yang berada di di apa di batu-batu ditulis semula balik dalam lembaran mushaf yang khas. Okey, penulisan Al Quran zaman Khalifah Uthman Jadi kalau zaman Sayyidina Umar, zaman Sayyidina Abu Bakar, peringkatnya hanya menulis kumpul peringkat menulis saja, ya. Untuk apa menyelamatkan apa Al Quran itu sendiri eh ya, daripada hilang. Tapi peringkat Sayyidina Uma dia dah semakin berkembang. Okey. Kita tengok sama, -sama ada kitab ni. Usaha pengumpulan dan penulisan semula Al-Quran menjadi suatu yang begitu serius, ya. pada zaman ya pemerintahan khalifah ya Uthman bin Affan. Isu-isu telah timbul pada zaman beliau ya sebab apa? Sebab Islam dah semakin luas berkembang telah menyebabkan Al-Quran itu sempurna ditulis ke semuanya ya ha, dalam bentuk lembaran nasah Al-Quran yang lengkap. Ha. Ya ini zaman Sayyidina Utsman lah. Faktor-faktor yang menjadi pendorong kepada terkumpulnya Al-Quran pada ketika itu adalah seperti berikut. Ha, ini ada faktor, ya, penyebab ha, kenapa Al-Quran ini perlu diperkemaskan lagi. Ya, perlu diperkemaskan lagi sebab dia dah melibatkan sampai nak berbunuh-bunuhan ya antara orang Islam yang katakan dia baca lagi baik aku lagi baik padahal pada zaman Sayyidina Osman, zaman Sayyidina Abu Bakar belum ada lagi ya tapi bila Islam berkembang luas ya jadi isu-isu ini berlaku jadi ini yang menyebabkan antara faktor-faktornya yang pertama wujudnya lembaran mushaf peribadi para sahabat. Nah, sahabat-sahabat pun ada buat ya. Ada simpan juga ya, ada menulis juga. Yang menulis tu simpanlah ayat-ayat Quran dia, ya? simpanan peribadi mushaf peribadi. Di kalangan para sahabat itu ada yang menulis Al-Quran untuk rujukan ya dan simpanan mereka sendiri. Antaranya mushaf yang masyhur mushaf Abdullah An-Nu'abbas, mushaf Ubay bin Ka'ab, mushaf Abu Musa Al-Asy'ari, ya, mushaf Al-Miqdad bin Amr dan lain-lain lagi. Banyak sangat ya. Ah, sesetengah mushaf yang ditulis untuk tujuan peribadi ini, Al-Quran yang mereka tulis itu ada yang ditambah dengan catatan mereka tentang maksud atau peringatan tentang sesuatu ayat. Ada juga di antara mushaf itu yang terputus dan tidak lengkap susunan ayat-ayatnya atau surah-surahnya tapi pada sahabat tahu ya ha sebab mereka hafal ya ha, walaupun tak sempurna pada catatannya tapi pada hafazan tidak adanya sempurna perkara ini berlaku kerana al-Quran itu diturunkan ya selama 23 tahun ha jadi oleh itu tidak semua sahabat dapat mengikuti ini tak faham, lah ni bukan semua sahabat ya ikut sekali bila Quran ya turun wahyu semua sahabat apa tak ada Ya, tidak semua sahabat dapat mengikuti perkembangan penurunan ayat. Ada kadang sahabat yang lewat masuk Islam. Ya, aa, kepada Rasulullah SAW dan ada juga yang mereka tidak sempat memperolehi terus dari Rasulullah SAW atau melalui sahabat yang lain. Maka setelah penulisan semula Al-Quran, ha, jadi bila dah lengkap Al-Quran itu ditulis sekali lagi. Zaman Sayyidina Uthman, zaman Sayyidina Abu Bakar ya zaman zaman Said Abu Bakar dah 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 siap dah penulisan Quran tu dikumpul ya tapi pada zaman Said Usman dirombak semula ya ditulis semula dengan lebih lengkap eh ya. lebih lengkap macam mana ha, nanti kita akan bincangkan sikit lagi Sayyidina Usman telah mengarahkan semua mushaf lain dimusnahkan jadi bila dah siap semua panggil ya sahabat-sahabat semua masih lagi Zaid bin Sabit juga ya menjadi ketua lajnah ya penulisan dan kumpulan Quran ini ya, ya jadi selepas dah sempurna pengumpulan Quran maka diarahkan Ali Sayyidina Abu Bakar ya mushaf-mushaf lain ya perlu dimusnahkan ya dibakar ya bagi menyatukan umat Islam di bawah satu mushaf sahaja Okey, Anas bin Malik menceritakan, ya, Ha, maksudnya setelah Sayyidina Osman menulis Al-Quran beliau telah menulis surat kepada para sahabat ya radhiyallahu anhum yang menjadi wakil-wakil beliau di setiap pelosok ya di pelosok negara, negara umat Islam lah ya pada ketika itu aku ya apa uh, apa perkataan Sayyidina Abu Bakar ya Okay. Aku telah melakukan begitu dan begini. Ya, yang ini mengumpul dan menulis keseluruhan Al-Quran. Setelah itu aku musnahkan apa yang musaf yang aku ada. Ya. Ha. Maka hendaklah kamu juga musnahkan ya, apa musaf yang ada pada kamu. Ha, itu perintah daripada Sayyidina Osman. Lah. Ya, apabila telah sempurna, Al-Quran itu ditulis secara lengkap dengan kaedah ya bukan salin semula tu ya apa yang ada pada Hafsah tu itu sebagai rujukan tetapi dalam bentuk ya dalam bentuk penulisan yang khas ya sebab itu penulisan di diresam ataupun bentuk tulisan itu ya telah dibincangkan ya oleh Zaid bin Sabit bersama timnya ya pada zaman zaman Uthman membuat satu satu apa satu penulisan khas uh, di mana disandarkan kepada uh, penulisan usmani ya uh, resam usmani sebab tu resam usmani dia tak sama penulisannya dengan uh, resam emla'i emla'i ini yang uh, apa resam dalam kaedah penulisan Arab. Lah, ya uh, penulisan biasa dia berbeza sedikit sebab apa uh, sebab adanya kata apa bacaan-bacaan yang khilaf sebab mushaf yang kali ini dia menempati ya menempati ataupun melengkapi ya sabahatul ahruf berbanding dengan mushaf yang yang awal ya yang ada pada Hafsah tersebut. Jadi dia buat semakan semula ya dengan kaedah penulisan ya dengan Uh, dengan di apa di penyaksian ya dengan dikumpulkan para sahabat ya dan apa ditulis semula supaya bertepatan ya ataupun menempati ya sahabat atau ahruf dan selepas dah siap maka sahabat-sahabat yang ada musah-musah pribadi tadi saya nak omah suruh ha, minta mus musnahkan perbezaan kiraat itu yang pertama tadilah ha, pertama sebab para sahabat banyaknya apa ada sebahagian para sahabat yang ada mushaf sendiri ya jadi bila mushaf sendiri kadang-kadang kalau tidak disatukan ya sebab para sahabat bacanya pun tak sama walaupun ambil daripada sumber yang yang satu iaitu Rasulullah ya sebab kadang Rasulullah bila uh, memberi bacaan ataupun memperdengarkan bacaan para sahabat dia bagi bacaan dengan Uh, satu bacaan dengan sahabat yang lain dengan bacaan yang lain ya ha, jadi tak sama jadi apa yang ditulis dalam mushaf tu memang tak samalah ya okey jadi yang ketidaksamaan itulah ya ha, maka dijadikan satu bentuk penulisan yang khas yang dinamakan rasam usmani ya hmm. Itu yang ada kaedah penulisan yang terpisah yang terpotong itu kalau dalam kena kena apa kena tahu lebih lanjut kena apa kena belajar tentang resam Uthmani lah ciri-ciri khas yang berada dalam resam Uthmani. Perbezaan kiraat yang membawa pertikaian umat. Ha, ni. Ha, ini antara faktor yang besar. Ya, ha, berlakunya ya, zaman Rasulullah zaman zaman ni belum lagi. Ya, kalau zaman uh, Abu Bakar belum lagi. Ya, sebab mereka faham. Ya, tapi bila dengan Sayyidina Uthman berlaku pertikaian walaupun membaca Quran dengan berbagai qiraat ya itu adalah satu rukhsah kelonggaran ya yang dibenarkan oleh Rasulullah Namun hal ini telah mencetuskan pertikaian di kalangan umat Islam selepas baginda wafat. Ya. Ini berlaku ya, kerana apabila mereka telah mempelajari Al-Quran dari satu jenis kiraat, masing-masing menganggap kiraat mereka sahajalah yang betul dan kiraat orang lain adalah salah. Ini yang jadi masalah ni. Ya, ha, sebab itu dia sama, dia tak ada lebih, tak ada kurang. Ya, begitu juga ayat Quran, ya. Ha, ayat ini ya, sama ayat Quran dia tak ada lebih sama semua. Ya, satu martabat semua. Ya, kemuliaan dia sama, tak ada lebih, tak ada tak ada kurang. Begitu juga dengan qiraat-qiraat yang lain ya tak ada lebih tak ada kurang. Tapi berlaku pada zaman ini ha melebihkan aku yang betul, kamu yang tak betul. Jadi ini masalah besar ya. Ha sampai tahap nak nak berbunuh-bunuhan. Ya. Ha jadi dan masing-masing menganggap qiraat mereka sahajalah yang betul dan qiraat orang lain salah. Itu yang boleh buat bergaduh tu. Ya. Ha, tapi ya sekarang ni pun sebenarnya <coughs> pernah berlaku eh, dalam saya dalam tahun ni juga. Ha, dalam tahun ni lah berlaku. Ya. Ha. Ada satu satu apa? Satu satu orang lah. Ha. Dia mengaji kiraat. Ya. Bila, bila di kampung eh, sebelum naik imam dia dah dah ni dah ada maklum dah saya baca kiraat kira, kira sekian-sekian eh, apa apa nama torik sekian ya. Ha, dah bagi tahu dah. Ya. Alhamdulillah lah selesai solat apa semua. Ha, tapi lepas tu berbunyi lah. Ha, ni tak boleh baca macam ini. Kita kena baca macam ini. Ya, itu padahal dah bagi tahu dah tu. Ya, boleh bergaduh juga. Betah lagi pada zaman ni. Ha. Ha. Okay. Ha, jadi bab kiraat ni. Ha, kalau yang mengaji tu faham lah. Yang tak mengaji memang akan rasa bacaan dia tu lebih, lebih betul. Ya, pada yang lain. Okay. Masing-masing menganggap kerat mereka sahaja yang betul dan kerat yang lain adalah salah sehingga menimbulkan persengketaan sesama mereka. Ya. Sedangkan ketika itu di kalangan para sahabat yang mengajar dan menghafazkan Al-Quran kepada umat Islam di segenap ceruk dan antar. Ya. Jadi pada zaman Sayyidina Osman ramai. Ya. Sahabat-sahabat Al-Quran, -sahabat ya. sahabat-sahabat ya. yang mengajar Al-Quran ramai ketika itu. Ya. Jadi ada yang mengajar Quran secara satu atau dua sahaja. Maksudnya wajah kira'ah lah. Ya, daripada daripada tujuh perbezaan bacaan. Maksudnya daripada sahabat ahruf tu ada yang ambil satu-satu-satu bacaan ya, ataupun dua bacaan saja dalam mereka mengajarkan Quran yang dibenarkan oleh Rasulullah. Maka lama kelamaan timbul kecelaruan. Ya. Ha. Antara guru tak guru tu tak tak ada masalah. Yang masalah yang murid lah. Ya. Nah, tapi yang baru-baru lagi. Ya, bila yang baru-baru lagi semangatnya kuat. Ha, itu yang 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 timbul apa pergaduhan tu. Aku yang yang baik. Ya, bacaan kamu ni salah. Ya, padahal dia tak tak jumpa, tak faham. Ya, konsep bacaan kiraat tu dia tak faham. Dia tahu apa yang diambil pada guru dia saja betul. Ya, dalam fahaman umat Islam tentang manakah satu kiraat yang benar atau manakah satu kiraat yang lebih hebat. Ah, ini jadi masalah ni. Ya? Ah, daripada orang lain. Abu Ayub meriwayatkan bahawa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu pernah berkhutbah katanya. Okey kita baca maksud dia. Kamu berselisihan, yakni sedang aku di sisi kamu ya, dan saling menyalahkan bacaan sesama kamu. Maka bagaimanakah keadaan mereka? saudara kita yang berada jauh dari negeri-negeri umat Islam. Ha, lagi lah. Ya. Sudah tentu lebih dahsyat lagi perselisihannya. Ya. Ha, ini apa, perkataan Sayyidina Osman dalam kutubahnya. Ya, lebih dahsyat lagi perselisihan dan kesalahan bacaannya. Maka bersatulah kita wahai umat Muhammad. Ya, dan tulislah satu mushaf yang menjadi ya dan tulislah satu mushaf yang akan menjadi imam induk kita. Jadi perkara inilah yang menyebabkan al-Quran itu ditulis semula. Ya. maksudnya keperluannya nak menyatukan ya al-Quran itu menyatukan bacaan itu di bawah satu mushaf. Bukan uh, maknanya pakai satu mushaf tapi boleh dia boleh dibaca dengan berbagai wajah kiraat ya ya di menempati sabaan tu ahruf yang ambil gurunya macam ini ha, tulisannya pun macam macam ini ya ha, walaupun ha, pada ketika itu tak ada titik ya tak ada baris tak ada apa tapi kalau belajar berguru dia tahu macam mana nak baca bacaan tersebut ya ha, sebab apa dia menempati sabaan tu ahruf Okey, ini dalam Jamiul Bayan oleh Al-Tabari, ya, ha, jilid satu. Okey. Perkara-perkara yang disebutkan di atas tadi telah menyebabkan Sayyidina Uthman ya. Ha, jadi khilaf qiraat ni itu pada ketika itu pertikaian. Ya, pertikaian bacaan Al-Quran. Ya. Pertikaian bacaan Al-Quran pada kita ketika itu sangat hebat. Ya. Ha, zaman ya. Jadi inilah langkah yang diambil ya yang lebih serius dalam mengumpul dan menulis semula Al-Quran sehingga ya alhamdulillah ya dapat dikumpulkan dengan dengan sempurna. Ini kisah ini diceritakan uh, oleh Anas bin Malik radhiyallahu an katanya bahawa Huzaifah bin Yaman ini macam mana ya berlakunya uh, penul uh, kata apa pengumpulan ataupun penulisan Al-Quran ya uh, yang lebih sistematik. Bahawa Huzaifah bin Yaman datang menemui Uthman adalah dia menyertai penduduk Syam dalam peperangan pembuka, membuka ya, Armenia dan Azerbaijan ya, bersama penduduk Iraq. Ya, maka Huzaifah amat terkejut melihat perselisihan mereka yang menyertai peperangan itu. Bukan di kalangan masyarakat awam, di kalangan tentera itu. Ya, isunya di kalangan tentera itu. Ah, sebab pada ketika tu ada dua kedua apa dua dua golongan lah. Ya, ah, satu penduduk Syam. Ya, ah, ya. Okay. Betul dan ada lagi lah golongan-golongan yang lain. Ya, ah. jadi jadi uh, Huzaifah Alimani melihat perselisihan mereka yang menyertai itu dalam kiroat, ini dalam bacaan kiroat, ya. Maka Uzaifah pun mengatakan kepada Uthman, Wahai Amirul Minin, selamatkanlah umat Islam ini. Ya? Ha, tentera tentera pun dah saling gaduh. Lah. Sebelum mereka berselisihan tentang Al-Quran, seperti perselisihan yang berlaku di kalangan Yahudi dan Nasrani ya, tentang kitab mereka. Ha, maka Uthman pun mengutuskan ya, seseorang untuk menemui Hafsah. Siapa tadi Hafsah ni? yaitu ya uh, ummul mukminin istri Rasulullah yang merupakan juga anak kepada Sayyidina Utsman uh, Saidina Umar ya yang menyimpan ya mushaf yang ditulis ya pada zaman khalifah Sayyidina Abu Bakar itu, ya uh, jadi mushaf ini uh, lembaran ini disimpan oleh Aisyah ya meminta dia menyerahkan kesemua lembaran mushaf ya Uh, yang disimpan kerana kami hendak menulis semula dalam beberapa naskah lembaran. Ya, maksud nak diperbanyakkan lah. Okay. Setelah itu kami akan kembalikan semula kepadamu. Maka Hafsah pun menyerahkan kepada Osman. Osman pun mengarahkan Zaid bin Thabit, ya, Abdullah bin Zubair, Sa'id ya, bin Al-As, ya, Abdul Rahman bin Harith bin Hisham. Maka mereka pun menulisnya dalam beberapa naskah lembaran. Ya. Usman berpesan kepada tiga penulis dari Puak Quraish. Ya, iaitu Abdullah, ya, Sa'id, ya, Abdul Rahman. Jika kamu bertiga mendapati apa-apa perbezaan ya, Nas Al-Quran dengan Zaid, Zaid ini ketuanya lah, maka tulislah apa yang menepati bahasa Puak Quraish kerana al-Quran itu diturunkan pada bahasa mereka ya maka mereka pun melakukan seperti yang diarahkan nah jadi maksudnya bila ada uh, perbezaan ya nas al-Quran dengan Zaid ya uh, maka tulislah yang menepati bahasa bahasa Quraisy didahulukan ya setelah mereka selesai menulis kesemuanya ya dalam mushaf-mushaf Uthman mengembalikan semula uh, lembaran mushaf ya yang pada Hafsah itu kepada uh, kepada kepada uh, uh, Sayyidatina ya Hafsah semula. Sayyidina Uthman pun mengirimkan naskah mushaf yang telah mereka tulis itu ke seluruh pelusuk ya, uh, ya pemerintahan ya, Islam pada ketika itu dan beliau mengarahkan supaya dibakar ya mana pula ada para para sahabat yang masih menyimpan apa-apa saja kulit tulang berulang ya lembaran-lembaran peribadi semua perlu dibakar dimusnahkan dan kena rujuk ya apa yang telah ditulis ya oleh Zaid bin Sabit bersama dengan dengan apa dengan uh, dengan kumpulan dia lah ya kumpulan lajnah ya penulisan al-Quran pada ketika itu okey itu sedikit ya uh, sejarah ataupun bagaimana uh, perlu ya bagaimana terjadinya pengumpulan Al-Quran ya yang pertama tadi disebab uh, para sahabat adanya mushaf-mushaf sendiri ya dan setiap mushaf tu dan para sahabat tu bacaannya tak sama ya itu yang pertama lah faktor yang pertama faktor yang kedua bila uh, menyebabkan pertikaian pertelingkahan ya di kalangan tentera sendiri ya sebab tentera ni ada yang mengaji dengan sahabat ni ada yang mengaji dengan sahabat yang ni ya ha, jadi bila baca tu macam-macam kata aku lagi baik ya kamu baca tu salah ha, jadi ini yang dilihat oleh apa uh, Huzaifah Al-Yamani ya dan mengadu kepada Saidina uh, Khalifah pada ketika itu Saidina Osman dan dibentuk satu lajnah pengurusan khas yang, dikutai, yang diketuai oleh Said bin Sabit atau ringkasan dia lah Okey, jumlah nashah mushaf Usmani. Ha, terdapat beberapa pendapat dan pandangan ulama tentang jumlah nashah mushaf Usmani yang telah ditulis dan dikirim oleh Sayyidina Usman. Ya, uh, Abu, okey, saya Sayyidina Usman. Jadi Abu Bakar Al Sajistani dia wafat pada 306 Hijrah mengatakan ya, jumlah nashah mushaf, mushaf Usmani itu ada tujuh. Ya, nampak beliau satu dikirim ke Mekah, ya Mekah ya Syam ya, ya ke Yaman ya kemudian ke Bahrain ya Basrah dan Kufah ya. dan terakhir adalah yang disimpan oleh penduduk Minas sendiri di bawah jagaan Khalifah Utsman ya sebagai Amirul Mukminin bagi sekalian umat Islam pada masa itu yang dinamakan Mushaf al-Imam. Nah, jadi tiga negara, pada negara umat Islam, ya, buah negara dan satu disimpan oleh Sena Usman. Ini pendapat lagi Abu Bakar Al Sajistani, ya. Jadi jumlah semuanya ada ada tujuh. Ya. Kemudian pendapat Abu Amru Adani Ad menyatakan jumlah mushaf ini ya ada enam, ya. Satu di Mekah, Syam, Basrah, Kufah, Irak dan Madinah. Madinah ni yang disimpan oleh Sayyidina Osman. Ya, ini bagi pendapat Abu Amru Ad-Dani. Begitu juga uh, dan uh, ada ya, uh, pendapat ulama Jalaluddin As-Suyuti wafat pada 919 Hijrah dia kata ada lima sahaja. Ya, ha, lima sahaja. Iaitu Mekah, Syam, Basrah, Kufah, Irak dan Madinah. Dan beliau menambah ada satu lagi ya sebagai simpanan khalifah yang dinamakan Mushaf al Imam. jadi maksudnya enam juga lah tu. Ya satu disimpan oleh Sayyidina Osman, lima lagi dihantar ke negara-negara umat Islam. Okay. Jadi bermaksudnya sini ayat ada kata tujuh, enam, lima ni ya, bukan isu besar. Bukan, bukan isu, tidak, tidak perlu jadikan isu. Maksudnya yang kita faham bila Al-Quran itu dituliskan oleh Sayyidina Osman, Sayyidina Uthman maka ya dihantar ke negara-negara besar ya pada ketika itu negara umat Islam ya bersama dengan seorang guru ya bukan hantar Quran bukan bawa bawa Quran tu bersama dengan guru ya, bukan hantar Quran saja tak ya jadi hantar bersama dengan guru tentang jumlah sebenar Nusaf Usman ini bukanlah satu perkara yang perlu diperdebatkan ya apa yang perlu diketahui ialah daripada Mushaf Usmani yang berasal daripada beberapa naskah itu berkembangnya penulisan dan percetakan Al Quran selepas itu ya selepas itu penulisan dan percetakan Al Quran telah berkembang dengan pesatnya dan naskah-naskah Al Quran ini kemudian digelar sebagai Al Quran Mushaf Usmani ataupun Al Quran Resam Usmani sampai pada hari inilah ya iaitu bentuk penulisan tu bukan merujuk kepada titik dan baris itu penambahan-penambahan yang berlaku ya jadi resam usmani ini merujuk kepada bentuk penulisan ya bentuk huruf itulah ya yang yang di yang ditulis secara sistematik yang menempati bacaan uh, Sabah ahruf ya okey <tuh> jadi uh, kita faham di sini ya uh, jadi nasah Al-Quran ini ditulis ya, dan dihantar bersama dengan guru. Ya. Walaupun tidak diberitahu di sini, tetapi ya, kita kena faham. Bukan Quran saja yang dihantar, tapi bersama dengan dengan guru. Okey. Ciri-ciri mushaf Usmani. Antara ciri-ciri utama mushaf Usmani yang telah ditulis oleh Sayyidina Usman dan disepakati. Ya, ini ya, ya, itifak. Bukan bukan seorang sahabat sahaja tapi satu kumpulan yang besar. Pada masa itu ialah tulisan iaitu ditulis bersesuaian dengan perbezaan bacaan tujuh ahruf. Ya. Perbezaan bacaan yang telah dinyatakan hadis tentang sebelum ini ialah meliputi ciri-ciri al-Quran yang dibaca oleh Rasulullah. Ya, pada penge, pengemukaan terakhir, ya pembentangan terakhir itulah ya sebelum baginda wafat ya seperti yang telah diceritakan dalam hadis ya, di awal muqaddimah buku ini ya perkara ini telah ditegaskan oleh Imam Jazari melalui sumber yang beliau ambil dengan sanad dengan sanad yang sahih daripada Zair bin Hubash. kenal ya Zair bin Hubash ni uh, mana kalau kita baca kira syubah ya akan sampailah ya Syu'bah ni akan sampailah pada Zaid bin Hubash. Kalau Hafs dia sampai kepada Abu Abdul Rahman As-Sulami, ya Abu Abdul Rahman As-Sulami inilah salah seorang guru yang dihantar bersama mushaf tadi tu ya ke Kufah. Ada nama ke Kufah, kan? Ha, yang Kufah ni. Ha ni Kufah. Ya dihantar sekali dengan ya Abu Abdul Rahman As-Sulami, ya. Ha, jadi kalau Zaid bin Hubash ini salah satu sanad yang pergi kepada Imam Asim ya eh? oke okay. Iaitu, uh, Syu'bah ya lah. eh? Okay. Ibnu Abbas bertanya ku ya eh? nah Ibnu Abbas bertanya mana satukah di antara dua qiraat itu yang kamu baca kata Zir yang terakhir katanya katanya adalah Nabi SAW alaihi wasallam mengukakan bacaan Al-Quran ya kepada jibril alaihi salam setiap setahun sekali itu biasalah ya setiap bulan Ramadan ya Rasulullah akan terdengar 10 malam akhir ya, 10 hari terakhir dia akan pendengarkan bacaan ya okey pada tahun kewafatannya baginda sallallahu alaihi wasallam mengemukakan dua kali ha. ya jadi pada kali kedua jadi pada pada kali pada kali dua kali ini ya ataupun pada pertemuan akhir Rasulullah dengan Jibril itu ataupun masa dibacakan pembentangan tu dua kali ya Rasulullah baca kali pertama tu ya Abdullah bin Mas'ud menyaksikan ya mengetahui ayat yang telah dinasakh yang ditukar dan ayat yang telah menggantikan semula ya pada urdatul akhirah ini pada pengemukaan terakhir tersebut jadi Sayyidina apa uh, Abdullah bin Mas'ud ini ya yeah, dia tahu apa yang Rasulullah baca itu ya yeah, uh, mana yang dinasah dia apa ya yeah, maka uh, dia dengar ya yeah, apa yang Rasulullah baca di hadapan Jibril maka kiraat Abdullah bin Mas'ud adalah bacaan yang terakhir itu okey uh, tapi kan, uh, habis satu kali bacaan Rasulullah baca kali kedua masa baca kali kedua itu ah ya Abdullah bin Mas'ud dah tak ada dia kali pertama saja sebab dia ingat sekali dia baca tapi Zaid masa tu berdua Abdullah bin Mas'ud dan Zaid bin Sabit berdua sekali ketika tu ya berdua duduk di belakang Abdullah bin Mas'ud dengan Zaid bin Sabit habis pertama tu Zaid bin Sabit abang Abdullah bin Mas'ud keluar tinggal Zaid bin Sabit rupanya ya Rasulullah baca lagi sekali sebab itu Zaid bin Sabit dia dua kali dengar ya pengemukaan terakhir itu, dua kali Rasulullah baca tu Zaid bin Sabit tunggu ya dapat dengan dua kali okey sumber ini menjelaskan bahawa walaupun al-Quran itu diturunkan tempoh 23 tahun dan berlaku padanya perubahan dan pertukaran ayat-ayat dan surah-surah ya tetapi apa yang dikemukakan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dua kali ya pada tahun kewafatannya ya itu adalah yang confirmation pemutus ya bagi keseluruhan ayat-ayatnya ha, nah, jadi sebab itu Zaid bin Sabit ya, dia dilantik ketua lajnah ya, dia tahu mana yang yang nasah mana yang ya ha, surah-surahnya susunannya dan begitu juga kiraat bacaannya yang bersesuaian dengan sabatu ahruf ya tujuh perbezaan bacaan Abi Abdul Rahman As-Sulami. Ha, kenal tadi Abi Abdul Rahman As-Sulami. Ha, ini sanad kalau kita ya, imam apa kalau kita riwayat Hafs an sim dari Imam Syatibi sanadnya akan sampai kepada Abi Abdul Rahman As-Sulami yang dihantar sama sekali lah ya, yang di dipu pada, di Kufah tu. Pula menguatkan fakta ini dengan katanya bacaan Abu Bakar, Umar, Uthman, Zaid bin Thabit para muhajirin dan ansar adalah satu iaitu kiraat umum yang dipakai umum iaitu kiraat yang Rasulullah SAW baca kepada Jibril AS dua kali pada tahun kewafatan baginda adalah Zaid bin Thabit bin menyaksikan ha, ya? tahu tentang kandungan pengumumkaan terakhir itu jadi dua sahabat yang tahu ya? satu Allah bin Mas'ud, satu Zaid bin Sabit semua orang juga membaca Al-Quran dan kiraat tersebut sehinggalah wafat baginda SAW asas ini jugalah yang dipegang oleh Abu Bakar As-Siddiq semasa dia mengumpulkan Al-Quran dan dasar ini jugalah yang dipegang oleh Uthman semasa beliau menulis semula mushaf-mushafnya ya ha, jadi walaupun ya Quran apa mushaf-mushaf yang ada pada Hafsah ya walaupun yang ada pada para sahabat ya pada ketika itu simpanan peribadi tetapi rujukan utama tetap ya pada Zaid bin Sabit sebab Zaid bin Sabit orang yang tahu ya susunan apa semua tu Ya, dia punya kata apa mana ayat yang yang diubah, yang ditukar, ya. Jadi tidak. Jadi di situ menjelaskan tidak berlaku, ya. Kata apa percampuran, ya, kekeliruan dalam pengumpulan Al Quran. Okey. Pendapat ulama tentang resam Usmani. Resam Usmani, iaitu naskah Al Quran Usmani itu adalah perkara tauqifi Ya, ha, maknanya tauqif ini yang ini diambil terus daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa boleh diubah. Ya, haram mengingkarinya. Kita saja nak tambah ke, nak buang ke satu huruf pun tak boleh. Dari segi susunannya, ya. Ya, sama ada perkataan ayat dan surahnya. Kita nak ubah nama surah pun tak boleh. Ya, ha, sebab itu yang telah ditetapkan ya yang terus ini ya, ditetapkan oleh Rasulullah bukan ditetapkan oleh para sahabat bukan ditetapkan oleh sabah oleh ulama-ulama tidak ya ha, baik susunan surah baik susunan ayat baik susunan ke apa, mana mana apa juzuk, juzuk apa juzuk-juzuk ha? mana daripada awal surah al-Fatihah sampai surah An-Nas itu ya semuanya telah disusun secara teratur ya oleh Rasulullah. Nah, jadi itu disebut sebagai tauqifiyah. Ya. Perkara ini telah disepakati ya, secara ijma' oleh para jumhur ulama' di kalangan salaf. Ya, iaitu 300 tahun selepas Rasulullah dan khalaf 300 tahun selepas salaf. Ini bermaksud haram mendahulukan atau mengemudiankan mana-mana perkataan ayat atau surah seperti yang telah disusun oleh para sahabat. Ibaratnya kalau kita nak talaki, eh, kalau kita nak baca Quran tu kita patah. Ya, eh, patut daripada surah Al-Fatihah tu ke depan, tapi kita daripada ke depan tu ke belakang. Ya, eh? daripada lepas lepas surah An-Nas kita patah ke belakang surah surah Al-Falaq, patah belakang pada surah ha, Ah itu tak bolehlah. Ya, eh? ha, tapi dalam pembelajaran tak ada masalah. Ya, ha, maksudnya segi susunan ini. Mana segi amalan bacaan Quran kita mesti kena ikut susunannya. Habis surah ni, surah ni. Jangan patah. Baca muka surat 10, lepas tu undur 9, undur, ha, undur ayat ke, undur muka surat ke, semua tak boleh. Ayat atau surah seperti yang telah disusun. Apa yang telah saya nak susun itu ya yang yang diijmakkan oleh para sahabat ya tak boleh kita yang, yang telah diijmakkan ya pada zaman sena Uthman ini tak boleh kita saya saja nak ubah. Okey, Imam Ahmad bin Hanbal menyatakan adalah haram melakukan sesuatu yang berbeza dari tulisan Musa Usmani walaupun ya. Ha, nak mengubah waw, ya, ni alif ya atau apa huruf sekalipun. Ya, Al-Qadiyyat menyatakan para ulama telah bersepakat ittifaq bahawa Al-Quran yang dibaca di semua bumi umat Islam seperti yang tertulis pada Musa Usmani ya mestilah bermula daripada ya alham alhamdu ya alhamdulillah okey mana ni pada surah-surah Fatihah lah sehinggalah yang terakhir itu ya surah suratul nas adalah kalamullah ya, dan wahyu yang diturunkan kepada Nabi SAW dan kesemua yang terkandung dalam Usmani adalah benar. Ya, ha, ini ittifaq. Ya, jadi benda yang telah disepakati oleh ulama kita tak boleh nak nak ubah. Ya, ha, pandangan tersebut, nak ubah kata apa ketetapan tersebut. Sebarang pengurangan yang disengajakan, ya, walaupun satu huruf menukarkannya dengan huruf yang lain, Nah, ini hati-hati lah. Sebab itu, ya, uh, bila kita baca Quran, hati-hati lah. Ya. Tapi, Quran ini kita dalam belajar, insyaAllah. Allah dalam dapat tu kan niat dalam belajar. Ya. Uh, terus belajar sampai mati. Ya, insyaAllah. Ya, sampai uh, sampai apa nafas yang terakhir. Ya, disengajakan walaupun satu huruf ya menukarkannya dengan huruf lain atau menambah sesuatu yang tidak terdapat dalam mushaf yang asal ya pelakunya adalah kafir dan apa yang diubah tidak boleh dianggap sebagai al-Quran jadi ini ketegasan ya nah ketegasan pada ulama ya terdahulu untuk memelihara al-Quran itu ya kalau tak macam kitab-kitab yang terdahulu lah ikut suka hati ya berubah sana mana tak kena dengan yang tak kena dengan nafsu diubahlah yang kena dengan nafsu ha ya ha, dikekalkan jadi tak boleh sebab itu pelakunya adalah kafir ya ha, sengaja ni ya musaus mandalah tulisan itu nak diubah ya ha, tapi kalau kalau bacaan tu biasanya tersasul kita tak perasan ya dan belajar kan ha, hati-hatilah kalau sengaja ah ha, itu boleh jatuh ya ha, jangan, jangan tapi tak adalah sengaja kita semua belajar kota silap tu tersilap kan tak sengaja. Hmm. Antara dalil para jumhur dalil-dalil para jumhur ulama adalah seperti berikut. Yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri amat menitik beratkan ketepatan al-Quran sama ada apa yang dihafal kepada para sahabat dan apa yang diperintahkan supaya ditulis al-Quran itu. Ya, dia Rasulullah berhati-hati. Tengok Ya, apa yang ditulis, apa yang dihafal itu, ya Rasulullah uh, semak. Ya, uh, ini dapat diperhatikan daripada hadis-hadis yang telah dinyatakan sebelum ini. Uh, Zaid yang telah dinyatakan sebelum ini, Zaid bin Sabit juga menceritakan. Ya, mak maksudnya adalah aku menulis wahyu yang diturunkan kepada Rasulullah dan dialah membacakan kepadaku supaya aku tulis. Apabila aku selesai ya bersabda Nabi SAW bacalah wahai Zaid maka aku pun membacanya jika ada yang tertinggal maka diperbetulkan kemudian dibawa keluar kepada semua orang maksud dia baru keluar Rasulullah baca Zaid Zaid apa, sahabat tadi ni menulis kemudian Rasulullah so Zaid baca ya, Rasulullah semak balik apa ya kalau ada tertinggal ada apa Rasulullah akan perbetulkan sebelum eh, Zaid bin Sabit ataupun ataupun uh, bacaan itu disebarkan kepada para sahabat yang lain. Ya. Uh, dah confirm, barulah disebar pada sahabat-sahabat yang lain. Jadi sebab itu Rasul menandakan uh, Rasulullah itu sangat berhati-hati. Baik pada tulisan, baik pada bacaan. Uh, sebab itu kita Quran ini memang kena belajar. Dengar-dengar lah, ya. tak cukup. Uh, kena semak biar ya kena bimbingan guru ya supaya kesalahan kesilapan itu guru akan bantu perbetulkan. Para sahabat yang kedua, para sahabat amat teliti dalam memelihara ketulinan Al-Quran. Ini dapat diperhatikan daripada penjelasan dan bukti-bukti yang telah dinyatakan sebelum ini. Anas bin Malik menceritakan bahawa adalah adalah aku berada bersama dengan mereka yang menulis Al-Quran. Katanya kadang-kadang mereka berselisih tentang sesuatu ayat. Mereka menyebutkan ada seorang telah membacanya dari Rasulullah SAW. Orang tersebut barangkali tiada pada masa itu. Kerana di hujung kampung. Maka mereka pun menulis ayat-ayat yang sebelum dan yang selepasnya. Dan membiarkan tempat ayat yang diragu itu sehinggalah orang tersebut datang bagi memastikan atau diutuskan seseorang menemuinya ya ini kisah bagaimana para sahabat ya dalam memelihara ketulinan al-Quran ini ya jadi ketika mereka menulis ya ke ke apa ke lembaran-lembaran ataupun ke kulit-kulit ya jika ada ayat yang meragukan itu ya mereka orang yang bawa ayat tu dia akan cari ya dia akan cari orang yang bawa ayat tersebut ya mungkin ya uh, selagi tak jumpa tu jadi ayat itu ditulis tak jumpa dikosongkan ya sehinggalah orang tersebut datang bagi memastikan ya ataupun wakil, ya berjumpa dengan orang tersebut ya untuk menemuinya nah ha, ini zaman ya zaman nasi zaman zaman pengumpulan di awal pada zaman Abu Bakar ya ha, okey Penulisan yang bersesuaian dengan kiraat-kiraat bacaan yang diharuskan oleh Rasulullah SAW, ya, terdapat banyak contoh yang menunjukkan keseragaman penulisan Al-Quran itu dengan kiraat-kiraat yang diharuskan. Ya, ini menceritakan tentang apa tadi tentang resam Usmani. Ya. Umpamanya perkataan waya bersutu. Ya, ada pada bastah. Pada musayitirun. Ya, pada sirat. Ya. Kalau sekarang ini kita memang ada nampak. Nampak perkataan. Nampakkan baris bawah, atas, depan. Nah, tapi kalau zaman saya Osman dia tak ada. Dia bentuk tulisan aja, Titik pun tak ada. Cuma tengok keseragamannya pada mana dia tulis ya, dengan huruf sot. Ya, ha, sebab apa? Ha, nak seragamkan dalam penulisan Usmani tersebut. Namun, ya para sahabat yang yang membaca kiraat dengan sin akan baca dengan sin. Lah. Ya, ha, para sahabat yang baca dengan sad akan beramal dengan sad. Sahabat semua tahu. Ya, ha, perkara ni. Jadi keseragaman ini pun sahabat pun tahu juga. Ya, ha, sebab itu dihantar setiap mushaf itu dengan guru. Ya, nak bagi tahu benda-benda ginilah. Ya, ha, keseragaman bacaan. Okey, begitu juga ya. sedangkan asal hurufnya adalah sin sepatut tulislah wa sutu dengan sin ya tapi tetap dengan sad ya. Okey. Dan alaihullah dituliskan dengan dhammah sedangkan ya asalnya adalah berbaris kasrah alaihillah ya. Baca dengan alaihullah. Okey. ini dalam ilmu qiraat ni tahulah ataupun uh, dalam resam Usmani secara dan kitab-kitab yang membahaskan Rasul dia diceritakan secara detail lah, ya, tentang keseragaman penulisan ini. Ini menunjukkan penulisan Al-Quran itu telah ditulis kerana hendak menjaga keaslian bacaan sesuatu perkataan walaupun setengah ini bercanggah dengan kaedah penulisan bahasa Arab. Ya. Ha, jadi bercanggah itu maksudnya masih boleh diterima. Kadang-kadang ya. Ha, kadang -kadang kiraat itu dengan bahasa Arab tu tak kena langsung. Ya dia bila sudah i'rabnya apa jauh tapi masih boleh diterima. Sebab itu bertepatan dengan bahasa Arab walau ihtimalan. Maksudnya maknanya apa kaedah kan kaedah apa disebut sebagai bacaan Quran apa rukun bacaan Quran kan. Nah, yang pertama mesti kata apa? Bertepatan dengan rasam Usmani ya, bertepatan dengan bahasa Arab walaupun secara ihtimalnya ya maksudnya kalau kaedah yang betul tu masalah tapi boleh boleh digunakan ya ha, pun diterima walaupun setengahnya bercanggah dengan kaedah penulisan bahasa Arab itu sendiri perkataan kan ini ditulis semedikian rupa ha ni ni dia punya poin dia ya? perkataan kan ini seperti ini ditulis sedemikian rupa kerana cara ini adalah bersesuaian ya dengan kiraat-kiraat bacaan yang diharuskan oleh Rasulullah. Ah sebab itu penulisan naskh Uthmani ni dia sistematik sikit ya, dia nak keseragaman. Ya, ha, supaya sahabat antu ahruf itu ya dapat diamalkan sepenuhnya. Ha, dan uh, apa dihantar mushaf itu dengan guru untuk me me apa membawa um, kata apa menerangkanlah, menjelaskan. Ya, uh, penulisan tersebut ya cara bacaan tersebut ya okey ketepatan ketetapan ya ketetapan pertubuhan Islam masa kini ha ni yang sekaranglah ya tentang mushaf usmani ya yang tadi itu zaman zaman para ulama terdahulu okey di sini disimpulkan keputusan daripada beberapa persidangan badan-badan Islam ya seperti majma' buhus islamiah ya mesti azhar mesir ya oke okay. keputusan hayah ya kibar ulama kesatuan ulama besar kerajaan Arab Saudi ya begitu juga majma' Fiqh islami ya di bawah rabitah ya al Islam ya Liga Islam Sedunia ya Rasul telah membahaskan semula ketetapan ya 71 di dalam jurnal keluaran mereka yang keempat bagi tahun ini dia punya rujukan ya ya mereka bersependapat ya, menetapkan keputusan ya, tentang resam Usmani seperti berikut. Ha, ini yang sekaranglah ha, mengekalkan penulisan Al Quran secara resam Usmani. Jadi apa yang Sayyidina Osman, ya teknik ya, penulisan, ya pendekatan yang dibawa dalam penulisan resam Usmani itu, ya dikekalkan, ha, ya bagi mengelakkan sebarang penyelewengan dalam penulisannya sebab itu ya dinamakan resam Usmani. ya ditulis pada Uthman dan apa-apa yang Sayyid itu dikekalkan kemudian mengekalkan al-Quran yang ditulis dengan kaedah resam Usmani sahaja ya kerana ia adalah suatu sunnah para sahabat yang diambil daripada Rasulullah ya ha, walaupun ya Rasulullah tak ada lagi tapi ya mafhum ataupun daripada hadis Rasulullah ikutilah sunnahku dan sunnah para sahabat yang menggantikan aku ya menjadi rujukanlah ya bahawa apa yang ditetapkan oleh sahabat ya juga perlu di, di uh, perlu diikut ya jadi apa yang ditetapkan oleh Sayyidina Uthman maka kita kena maka dikekalkan ya okey Berpaling dari resam Usmani dan mengikuti Al-Quran yang ditulis dengan resam Imla'i. Ada juga yang tulis dengan resam Imla'i. Ya. Dengan tujuan memudahkan pembacaan. Uh, ditulis tu dengan niat nak mudah mudahkan pembacaan. Akan membawa kepada pertukaran atau penambahan huruf Al-Quran tanpa disedari. Maka pembacaan Al-Quran secara Usmani ini adalah suatu yang perlu dipelajari oleh umat Islam. Ya, ha, jadi maksudnya ini tanggungjawab bagi guru-guru Quran lah. Ya, nah, tapi alhamdulillah lah, sekarang ni Quran yang dicetak ya baik di Arab Saudi, baik di Malaysia sendiri ya. Ha, ini percetakan yang di Malaysia ni semuanya ya semua dah semuanya atas resam Usmani. Ya, kita tak ragu lagi lah. Ha, cuma tinggal lagi nak baca itulah, nak betulkan bacaan tu pula. Walaupun tulisan tu Ya, okay, uh, selamat. Tapi bacaan tu masih belum selamat. Kerana apa? Uh, kerana perlu diambil secara berguru. Membiarkan Al-Quran tanpa piawaian penulisan yang tetap akan menedahkan kepada bahaya pihak yang mahu menulis dengan kaedah yang lain, seperti menulis Al-Quran dengan bentuk tulisan lain. Ya. Uh, jadi sebab itu penetapan ini dibuat, ya, uh, supaya tak merosak keaslian uh, uh, bacaannya. Okay. Semua kiraat adalah perkara yang diambil ya daripada Rasulullah secara tauqifi terus daripada mulut Rasulullah. Bukan fatwa daripada sesiapa ya ha, ataupun ijma' sahabat ke tidak. Semua bacaan yang ada yang melibatkan kiraat lah ya semua adalah diambil secara terus ya sanadnya sampai kepada Rasulullah. Jadi ketapan-ketapan inilah diputuskan ya menjadi asas yang kuat ya perlunya ya mengekalkan ya resam Usmani. sehingga ke hari ini kita dapatlah ya manfaatnya nampak lihat nah, jadi yang titik baris apa semua tu itu bukan resam Usmani. ya bentuk tulisan tu kadang-kadang kalau kita perasan kan kalau kita perasan kadang-kadang alhamdu kan alhamdulillah kan ada setengah Uh, negara yang meletakkan baris ni. Ya. Yeah? Uh, Alhamdulillah ni mana tak baris ni. Kalau yang sebenarnya dia letak dengan tanda ni lah short kan. Adakah uh, ini ada kata ini kata ini dah imla'i tak? Masih lagi resam usmi. Sebab resam ini dia tidak merujuk kepada baris ni. Dia rujuk kepada bentuk tulisan ni. Ya. Yeah? Uh, bentuk amin. Rabbil ya yeah? alamin ya ha, lam ditulis sebeginilah ya ha, jadi dia tak kalau yang tu dia akan ejaan macam gini ain alif ya lam mim ya nun okey ha, jadi masih lagi sebenarnya cuma yang baris dengan titik itulah ya kalau di kalau kita lihat mana Quran, Quran yang banyak di Indonesia kan ya daripada cetakan sana dia nak memudahkanlah sebenarnya nak memudahkan rakyat dia dan tak boleh nak sebut mungkin untuk orang awam tapi sebenarnya kena mengaji juga kan macam kita kat Malaysia tak ada semua dengan sod lah ya ha, bila kita ibtidak pada dia dengan baris atas nah, tapi yang baris titik ni bukan ada sama semua ni yang langsung ni adalah bentuk ni tulisan ni ya yang tak melibatkan titik dan baris tu itu kena faham tapi kalau sampai macam ni ni ini salah ni ya ini salah hmm. okey itu teknik penulisan lah, eh? kaedah penulisan Rasam Usmani. Sehingga ke hari ini menguatkan bukti bahawa Al-Quran adalah sesuatu yang harus dipelajari. Kena-kena wajib belajar. dan cara, ya, eh? Ha, itu apa dia? Cara membacanya serta tidak boleh dipandang ringan. ya. Eh? Ha, Jadi, uh, Alhamdulillah kalau kita lihat pun baik daripada Indonesia ke pada mana ke sekarang kita lihat semuanya sudah ya memang memang harus sama Usmanyalah kita tak perlu risau. Cuma yang perlu risau daripada sudut bacaannya ya kena belajar ya walaupun Quran tu dah betul. Al-Quran yang dicetak menepati kaedah rasam Usmany. Pada masa ini ya Al-Quran yang dicetak menepati kaedah rasam Usmany ialah antaranya ya yang di Arab Saudi itulah ya percetakan Quran di Arab Saudi itu yang dikenali dengan Mushaf Al-Madinah. Ya. Al-Quran dan Samus yang setara dengan yang ini telah dicetak, telah diakui, ya, disahkan oleh lembaga pentasai Al-Quran ya, negara masing-masing, di, dianggotai oleh ulama-ulama yang mempunyai kepakaran dalam ilmu Al-Quran. Jadi penulisannya, tajwid dan kiraat bagi menjaga kesahihannya. Sebab itu walaupun kita lihat, ya, ada yang sekarang kan kita tengok, Resam uh, Usmani, ya, tapi kiraatnya berbeza ya ada rasam usmani dengan qiraat apa nama dengan qiraat warash dengan qiraat qalun ya namun bentuk tulisan usmani itu masih ya dikekalkan tidak berubah faham ya ha, gitu jadi apa yang dicetak sekarang ni kita tak perlu risau lah ya ha, semuanya dah dengan mushaf usmani ya okey Al-Quran Musa Usmani yang kita lihat pada hari ini adalah apa yang telah dia naik taraf dari Musa Usmani yang asal. Kalau yang asal tu tak ada titik, tak ada baris, ya, tak ada warna-warna macam sekarang. Tapi dia dah berlaku upgrade lah. Tapi upgrade pun tidak merosakkan batang tubuh penulis, batang tubuh tulisan tersebut. Ya, masih kekal. Itu yang dikatakan bersama Usmani itu. Ya. Dan sekarang ni semua di, kita kalau Musa Madinah ni khot yang uh, yang ditulis oleh Usman lah, ya. Jadi resam Usman ini bukan bukan ditulis uh, apa bukan berujuk Usman Tahah. Resam Usman ini berujuk pada zaman penulisan ya uh, yang ditulis pada Zainal Sina Usman. Usman Tahah ni dia khot itu ya. Uh, sebab dulu khot yang pada zaman Usman lain sikit ya. Dia punya dia punya kata apa? Uh, huruf tu ya. Dia punya huruf-huruf tu lengkok huruf, -huruf tu ya yeah. khat ni pun banyak jenis ya yeah. uh, tapi khat yang uh, umumnya yang ada pada sekarang ni dalam khat nasakh lah ya yeah, yang ditulis oleh Usman Taha ya yeah. hidup lagi ya saya hidup lagi ya yeah. Syekh Usman Taha masih hidup lagi antara bentuk-bentuk penaipan tarafan yang telah dilakukan ya yeah, uh, meletakkan titik-titik perkataan baris uh, ya walaupun macam tadi tu pada kalimah alhamdu tu pada alif tu dia letak tanda baris titik itu hanya upgrade saja ya, tidak melibatkan batang tubuh ya kalimah tersebut meletakkan tanda-tanda seperti hukum panjang dengung izhar iklab ya ada yang tanda seragam ada yang tanda ni itu semua tetap penaik tarafan saja dan perkara yang berkaitan sumpahnya seumpamanya jadi pada masa ini kita dapati ya Al-Quran Ustaz al Musman telah dia naik taraf ya. Sekarang dengan warna-warna kan. Ya? Kalau Quran yang untuk hafazan lagi ada tiga warna. Ya? Memudahkan uh, pada, pada penghafaz Quran lah. Ya? Okay. Pada masa ini kita dapati Al-Quran Ustaz al Musman telah dia naik taraf lagi. ya Dengan penambahan warna-warna. Ya, ha, jadi menunjukkan hukum-hukum tajwid yang tertentu. Ya, aa, dan kalau nak lebih hebat lagi siap ada suara lagi kan. Cucuk aja ada suara dah macam mana cara nak baca kan apa syekh ni baca ikut ya ha, ikut ikut apa pilihan kita syekh mana tekan aja rujuk je ha, itu dah dah canggih lagi lah ya kalau dulu ya tak ada ya zaman-zaman zaman-zaman memang zaman, zaman, belum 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 ada lah ya ha. jadi itu adalah penaik tarafannya. upgrade yang berlaku pada mus, apa resam Osmani ha, tapi kalau kita yang yang kalau tak letak tanda-tanda ini pun masih lagi dikira mana masih apa dinamakan resam Usmani. Jadi resam Usmani itu yang kita nak faham adalah bentuk tulisan. Dia tidak melebatkan titik-titik ataupun tanda-tanda barisan sebagainya. Tapi kalau ada orang letak tanda tu, ya, ha, selagi dia tidak mengganggu sampai buang alif, buang waw ataupun huruf-huruf lain, ya, maka tak mengapa. Ya. Ha dengan syarat tadi lah memudahkan orang awam lah nak baca Quran kan sekarang ni lihat kan wakaf tidak pun dah ada dah ya memudahkan jadi maka buku ini seperti mana ia ditulis selaras dengan kaedah yang kita nak belajar ni nanti ya iaitu melalui qiraat Hafs an Asim daripada Tariq Syatibi ya salah satu aliran bacaan ya kalau Imam Jazari sebut ya kalau nak ilmu apa daripada 10 kiraat tu sebabnya 10 kiraat yang besar tu ya uh, 10 kiraat kubra yang besar tu ya lahirnya lebih kurang ya hampir dekat 1000 ya 980 ya 80 turuk ya aliran bacaan daripada 10 ni ya banyak ya dan yang kita baca tu Syatibi ni adalah satu daripada 980 ni ya tapi tu pun sebab itu sekurang-kurangnya lah. Kalau kita malas sekali pun kata tak ni kan. Sekurang-kurangnya khatam. Ya? Satu aliran pun jadilah. Ya? Memada ulama lah, kata. Dengan satu guru. Kalau lebih lagi baguslah. Ya? Nah, tapi satu syatibi ni kita pegang. Ya? Kiraat Imam Hafs. Riwayat Imam apa Kiraat Imam Asim. Ya? Riwayat Imam Hafs Tariq Syatibi ni. Kita mahirkan sungguh-sungguh ya daripada sudut uh, kata apa undang-undang bacaan dia apa keperluan yang ada pada kerat ni kita kena belajar dan insyaAllah lah ya jadi kitab ini kitab ilmu tajwid ini ya adalah selaras yang kita nak belajar ni ilmu tajwid melalui kiraat Hafs an Alsim ya daripada tarik Syatibiyah nah, dan selaras dengan kaedah Husam Usmani Okey, ni akhir daripada uh, penulis ya Dr. Surur. Oleh itu dengan hati yang ikhlas lagi mengharapkan redha Allah dan manfaat umat Islam ya. Saya mempersembahkan buku ini dengan kesedaran untuk mengekalkan keaslian dan menjaga amanah ilmu ini seperti keadaan asalnya ya sama ada daripada bentuk tulisan ataupun bentuk bacaan. Saya jadikan ia sebagai usaha dakwah ya di dunia yang akan beri manfaat umat Islam seluruhnya ya. Jadi menjadi bekalan bagi saya ketika bertemu Allah di akhirat kelak. Jadi insya-Allah ya sama-sama juga kita doakan buat betul suruh ni ya. Beliau kena stroke ya. Alhamdulillah dah semakin pulih. Ya, cuma masih terganggu sikitlah daripada sudut pertuturan tu ya terganggu sikit. Apa pun kita doakan kesihatan buat beliau ya insya-Allah. Mudah-mudahan dengan keberkatan beliau daripada daripada guru-guru syekh-syekh ya, melalui kitab ini sampai kepada kita dan mudahnya untuk kita memahami khususnya ilmu tajwid ya daripada uh, bacaan saya bertajwid ya melalui kitab Hafs an Asim insyaallah ya kita akan bahaskan ya daripada bab ke bab ya sampai khatam kitab ni insyaallah okey jadi baik ada 2 3 minit lagi ya ada apa persoalan dan nak tanya silakan Ya, yeah, sila. Puan buka-buka buka kamera. Buka, buka Boleh? Buka dia punya ni, buka dia punya buka dia punya speaker, speaker buka. Ya, eh, Puan Nazira angkat tangan tanya apa tu? Ya, yeah, Puan Nazira nak bertanya. Boleh unmute ya. Nah? Assalamualaikum. Ya. Ah, okay alhamdulillah. Ah, minta maaf ustaz, saya dalam perjalanan jadi mm. saya tak boleh buka kameralah. Okay, uh, okay. alhamdulillah cukup saya dapat dengar sampai habis uh, penerangan daripada ustaz. Cuma tadi uh, masa dekat ah uh, ustaz ada terangkan berkenaan dengan rasul usmani tadi uh, dekat kalimah alhamdulillah tu. Mm. Uh, jadi kalau kalau yang saya kita biasa faham lah, Saya uh, bila bila alif tu tak ada hamzah wasal saya kira dia bukan Rasul Usmani ah tu mungkin saya salah faham lah ni ah, maknanya dia masih Rasul Usmani yeah. jadi kalau ada yang kata dia apa apa Quran Majid ah Quran Majid tu Quran Majid tu kan? pun Usmani juga Oh dia sebenarnya Rasul Usmani jadi cuma, kalau juma, saya juma, kadang, cuma ada khat je lain khat dia lain Oh maknanya kita nak cakap itu khat dia lah sebenarnya -ha. Oh jadi okay. kalau saya kata saya nasihatkan biasanya saya nasihatkan Quran, saya kata sebab sebab ulama-ulama yang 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 nak mengeluarkan Quran ini dia adalah jenah ulama memang dia orang dah tahu tak oh. boleh menulis Quran selain daripada resam Uthmani. Oh. Kalau keluar memang salahlah memang cari ah. lah. Oh, ha. oh macam kalau saya kata untuk belajar saya kata untuk memudahkan kita faham. Saya kata lebih baik kita guna yang macam macam kita macam maksudnya ada ada hamba asal lah isi of dia mula-mula tu ada baris atas kan sebab kadang-kadang <laughs> bila binaan asli dia kan dia jadi keliru dia keliru hmm. jadi, Dia jadi jadi macam kita asli wow alif wow tak ada tak ada tak ada tanda mati ya yeah. yang so. itu dia ada tanda mati jadi saya sebab ingat nak, macam sebab tu sebab nak memudahkan aku. ah, maknanya masih boleh pakailah ya yeah, masih oh. boleh okay, okay, Itu okey okey baik pentingnya baik -baik. pentingnya kalau guru tu dia kena faham lah baik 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 ah, okay, tapi minta. bukan resam usmani hmm. kalau selagi titik baris apa semua tu itu, itu tidak mengganggu tak mengganggu okey okey faham faham sampai baik, alif kasih. buang lambuang ha. ditukar ah ha, itu, itu, itu itu dah ganggu tubuh badan Meresam tu tubuh badan tu tak boleh. Okey okay, baik okay, baik. saya. Terima kasih Ustaz, ya. saya. Jawab ya. Okey alhamdulillah. Terima kasih saya. Okey baiklah. Alhamdulillah. Terima kasih. Jadi insyaallah ya mudah-mudahan uh, sedikit ya uh, perkongsian ilmu kita pada uh, tengah hari ni ya dari pagi tadi sampai tengah hari yang terus istiqomah ya. Uh. Mudah-mudahan atau kita kefahaman. Ya, Itu paling penting sebenarnya kefahaman. Tapi kalau tak faham tak apa. Ulang-ulang ya, kaji -ulang dan rajin bertanya. Jangan malu bertanya insyaAllah. Ya, nah, jadi ini sebagai medium kita lah. Ya, medium kita walaupun tak boleh bertemu, ya, secara fizikal. Tapi sebenarnya ini pun dikira sebagai kira talaki lah bergu, berjumpa guru secara, secara langsung juga. Ya, nah, cuma secara maya lah. Nah, itu kaedah. Sebab upgrade lah juga ya. Ha, berlaku tapi kaedah tu kita apa masih sama ya dalam keadaan kita ambil secara talaki dan syafaah maksud secara berguru. Dan insya-Allah ya pada akan datang kita akan masuk pada bab yang pertama iaitu ilmu tajwid ya. Jadi alhamdulillah ya mukadimah ni saya bacakan juga ya sebab sebagai orang kata apa pengetahuan asas lah. Ha, untuk lebih dalam, dia ada kitab-kitab khas dia, kitab resam ada, kitab bab ada ya sejarah penulisan Quran pun ada jadi mungkin masing-masing pun ada ini sebagai refreshment balik ya untuk kata apa ulang kaji baliklah ya supaya datang rasa cinta kita kepada ilmu al-Quran ni susah sebenarnya ya daripada baik daripada zaman Rasulullah zaman sahabat masing-masing pengorbanan yang tinggi ya untuk nak bagi faham orang awam macam kita ni ya dah sampai sekarang dah cantik dah Qurannya Nah, jadi kenapa tak ada alasan lagi saya tak boleh baca Quran dengan baik? Malu kita kalau depan Allah Ta'ala baca apa, dah sempurna semua daripada sudut penulisan. Dah apa lagi? Ya? Dengan oh, Allah utidak ni dah siap semua. Tapi tak boleh juga kita nak baca dengan baik. Ini kita kena muhasabah balik. Lah. Ya? Muhasabah balik. Muhasabah macam mana? Masa kita dengan Quran itu ya, kena lebih lagi ya aa, mungkin kurang sebab itu bila kita kurang dengan quran kurang lebih baik sikit macam ni tapi bila kita lebih dengan Quran maka Quran tu akan dekat dengan kita mudahkan ya ilmu-ilmu khususnya ya aa, yang berkaitan dengan Quran mudah faham sebagainya jadi banyakkan masa sebab kalau tak banyakkan masa dengan Quran kita akan banyakkan masa dengan lain itu saja ya jadi insyaallah kita bertemu lagi pada pertemuan akan datang Uh, terima kasih semua atas kehadiran, atas sokongan semua ya. Mudah-mudahan ya, semuanya sehat ya, terus istiqamah dan kita tutup uh, majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah tulis. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Terima kasih. Terima kasih. Terima